bagi email. Okay. Body shield here. Three. Ah, dia ambil. Bukan ambil balik. Reloaded. Eh, siapa ambil hero shield? Aku. Death box here. Someone's been here. Maybe something good this way. Not worth my time. Okay. Kita ada team lah, kita ada team lah. Eh, pergilah ambil! Kalau lah boleh type kat diorang kan? Eh? Tahu tak apa? Weh, serius lah, kita main team! Dan dah ni menunjukkan tahu tak apa? Cuma tidak tunduk je. Dia tengok tak nak revive ke? Dia tak nak revive ke? Tak aku. Siapa lah punya salah ya? Activating jump drive. Jamal, nah. Jamal. Serius lah, kita team up lagi weh. Lawak bodoh. Macam mana nak cakap dengan orang? Tu lah, tak boleh tu. Dia tengah lah. Nak suruh masuk Discord? Ya. Tak boleh lah, macam mana nak tahu. Gila-gila. Macam mana nak suruh masuk Discord? Aku tak tahu. Tak payah, kita jalan je. Jalan je, ikut sorang. Ikut dia lah. Dia nampak finder dengan lubang kan? Haa. Akmal. Ya. Aduh, dia nak tolong doh, Ya Allah. Anyone up for some shopping? Ni mana apa lah? Eva. Mama's got a brand new bag. Extended heavy mag here. Level 2. Ah, kena report kita lagi. Kita kena report lagi. Tak apa tengok kau. Med kit here. Punching a tunnel. Ah, aku nak minta dia orang ni charge Evo Shield aku. Tak nak, aku bagi signal. Okay. Body shield here. Three. Ah, dia ambil. Bukan ambil balik. Reloaded. Eh, siapa ambil hero shield? Aku. Tak ambil. Jangan cakap, doh. Ada dua. Sekejap. Making contact with enemy. Ada dua lobo. Pelik. Siapa tu? Pak Pahinder siapa tu? Diorang ya? Dia nak. Dia nampak Pahinder dengan lubang. Ada kripto. Mesti ada kripto. Sini weh. Sini. Belakang. Dia
bullet tu. Jaga ada bom. Mati ni weh. Enemy. Jangan satu pun dulu. Dah. Kau tinggal di sini. Apa kau? Ramai. Tahu tak nama dia orang? One second, we got this. Tahu. Tahu tak nama dia orang? Dia kat sini, Pathfinder. Pathfinder geng kita. Contact. Okay. Pathfinder tak? Oh, jangan. Kan? Pathfinder tak? Akmal. Aku pasal. Oh, JJ? JJ? Family? Help. P16. Okay. Ingat eh. Tu pasal dia. Bodoh lah. Okay. Dapat tak nama diorang? Tak, aku tak sempat. I need heavy ammo. Main tiga seorang aja ke? Tak tahu ah. Tak sempat. Ada shield battery dah. Ah, cuba. Papa lah Ilham leader sial. Hey, Ilham. Ha. Oh, okey, tak apa. Tak kan kau ni, aku ni kau smurf. Dia belum buka lagi package dia. Wei, nak kita nak revive mana? Jual dia revive lubang kat situ. Aku revive kau ini masuk ring ingat. Okey. Ring tak sampai. Okay. Let's explore this way. Tinggal last squad lagi. Dia ikut kita lah. Bagus lah. Empat tau zaman. Ha? Asyik dia tolong tadi. Rings coming. Wah. Kenapa dia tak pergi recover member dia kat sana? Tak tahu. I couldn't leave so many treasures behind. Care package on the way. I like the sound of that. Aku boleh drop massive kalau hang nak Jaman. Okay, boleh. Double massive lah. Tiga squad je weh. Satu lah. Satu lagi Pathfinder ni kesian dia. Serius lah. Weh. Dia drop untuk hang lah Jaman. Oh tak apa. Aku drop ni lah. Nah. Shield still here. Backpack ada tak? Tak ada kan? Aku ada. Body shield.
Ada berisik. Sekejap. Aku tengah tulis. Mana dia tak apa? Dia tak apa. Aku nak boleh Discord. Mana dia nampak? Tak nampak lah. Tak nampak? Haa. Woi. Aku dah tak ada buah di shield weh. Tak aku dulu. Woi, jangan pelik ah, kenapa pop finder ni? Wingman ke? Kapal aku, kapal aku. Dah lah team up. Dia nak sakit tu. Dia ada dekat dengan kita. Bawalah bawa benda ni. Listen up, the ring's moving. Woi, power lah dia. Dia tak, jangan tak pelik ke? Gigi doh. Hostile close. Apa tu? Open window. Aju. Aku ingat enemy. Kabela. Bagi dia menang nanti. Apa nampak dia punya ni? ID. Okay, betul ke? Oh, dia masuk Discord. Kalau tadi full. Push aku crack sorang. Dah. Charge dulu je, charge. Ben. Nah, nice. Dia dah sorang. Lingga tu, ha tu. Siapa buka pak main dia tu? Bukan. Habis. Tu lama dia. Apa nama dia? Hello. Nama dia Lingga underscore killing. Kejap. Linga G-A underscore aha Killing K L-I-N-G tu ya. Tu je. Okay, jap. Tu dia weh, Jamal tengok. Wah tu, wow, Red Bushy ada dua. Dah dua, aku dengan dia lah Pathfinder ni. Gila ada ni. First time tu jadi. Dah lah, dah start dulu. Dah tunduk-tunduk kan. Macam bagi aku, ni pula. Aku 9 kill pun. Dah tu. Oish.
Aku tengah bertumbuk kan dia. Aku akan bagi dia tumbuk aku. Okey, okey, okey. Aku saja bagi dia menang. Eh, apa tumbuk aku lah. Oh, done. Saja. Bagi dia menang. Yeay, tanya. Kau screenshot. Kau screenshot. Dah, aku screenshot. Aku dah add dah dia. Bila nak masuk ni? Duh, Ninja under the KDF stage front. Tadi kita bunuh kawan dia, stage front tu. Tak, lupa sebelum tu. Ha, ya, stage front dia.